Okay, selamat pagi. Hari ni weekend, kita nak try satu produk baru yang saya beli, iaitu this one, Caudalie Trio Mini Mask. So dalam ni ada 3 mask. Okay, mana satu nak guna? Okay, kita guna instant detox mask dulu. Kemudian kita pakai glycolic peel. And last kali baru kita pakai moisturizing mask. Okay. Instant detox mask ni untuk cuci kekotoran dan juga kecilkan liang pori. So macam sebelum ni saya dah beritahu, step mask ni kita selalu buat lepas kita scrub muka. Okay. So ini dia step dia, cuma this time around dia bagi 3 jenis mask. Sebenarnya tak perlu pakai ketiga-tiga dalam satu masa pun boleh, tak ada masalah. Ikutlah terpulang pada kita yang mana satu kita nak guna. Cuma hari ni saya nak try ketiga-tiganya. Produk ni is 100% paraben free, animal cruelty free. Dia dah start mengering. Seperti biasa, saya akan gunakan brush saya yang ini untuk membersihkan mask. Okay, kemudian lepas tu kita guna glycolic peel. Okay, yang ini untuk radiance. So kita kena pakai dalam masa 10 minit. So kita tunggu dalam 10 minit dan kita boleh tanggal. Ok, dah lebih 10 minit sebenarnya sambil buat kerja. Ok, kita try to peel this mask. Nampak dia dah terkeluar dah. Ok, kita peelkan dia. Sebenarnya susah juga nak peel. Ok, susah lah nak peel. Lepas tu juga pakai brush. Kita dah letak banyak kot kan. Tak boleh nak peel pun. I cannot like. Tak boleh nak peel pun. Macam susah. It's a great licin. Dia macam, tahu tak macam rasa sabun yang licin. Okay. Bila pakai mask yang paling best adalah rasa lepas tu. Rasa macam lembut sangat kan. Ok, last kali moisturizing mask. Yang ni terbaiknya dia kata guna selama 15 minit dan boleh letak mask tu sepanjang malam. Ok, so kita akan guna. Kita akan tunggu selama 15 minit juga. Advantage-nya bila kita beli trial pack macam ni. So let's say kalau antara ketiga-tiga ni mungkin ada yang kita suka, mungkin ada yang kita tak suka. So kita boleh beli packaging yang besar. Katakan kita suka yang instant detox untuk kita punya rutin every week. So kita boleh beli yang package besar. So sebenarnya bagus juga beli tri pack kan. Harga pun untuk ketiga-tiga ni tak mahal lah. Tak semahal kalau kita beli step satu yang full package. Okay, saya selalu nasihatkan orang yang first time nak try satu produk, beli tri pack dulu kalau ada tri pack. Kalau boleh dapatkan sampel lagi baik, tapi kalau tak ada sampel boleh beli tri pack. Itu yang saya pesan kepada mereka yang awal-awal mahu mencuba sesuatu produk yang baru. Okay, so kita tunggu selama 15 minit untuk moisturizer mask ni, dan lepas tu kita akan cuci. Okay, dah lebih 15 minit. Sekarang saya akan bersihkan muka. Lepas, sebagai kesimpulannya,
Trio mini pack ni, Trio mini mask. Okay, dia tak bagi tahu mana satu nak pakai dulu. Sama ada instant detox dulu ke, ataupun moisturizing mask dulu ke, ataupun glycolic pill dulu. So dia tak bagi tahu yang mana satu nak dipakai dulu. So terpulang kepada anda semua. Dan dia bagi tahu setiap satu fungsi ni, dia ada bagi tahu yang macam instant detox ni untuk menegakkan kekotoran pada muka. Moisturizing mask ni memang untuk moisturize muka kita, dan last sekali glycolic pill ni adalah untuk menyerikan muka, radiance, it's for the radiance. Okay, so dia tak bagi tahu yang mana satu pakai dulu, terpulang pada kita nak mana satu kita nak pakai. Tapi tadi saya guna instant detox mask dulu. Saya remove the impurities from my face, and after that I use glycolic pill untuk radiance, dan last sekali moisturizing mask. Okay, pakai mask memang akan rasa segar. Okay, yang paling penting adalah dia tidak menegangkan kulit. Sekiranya kalau mahu mencuba salah satu, saya rasa saya mahu guna sebab satu boleh guna yang mask untuk setiap minggu, penggunaan setiap minggu. Yang ni adalah sebelum tidur. So saya akan guna yang ni. Untuk glycolic pill mungkin boleh guna, tapi bukan setiap minggu, mungkin dalam sebulan. Sekiranya anda semua mahu saya cuba lagi produk ni dan ingin tahu ada perkara-perkara yang anda ingin tahu tapi saya tak sempat nak bagi tahu hari ni, okey, boleh tinggalkan komen, mungkin saya cuba lagi dan saya akan bagi tahu hasilnya. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.